Adakah kita ni akan jatuh sakit serta-merta jika kita tidak mengambil booster? Silakan doktor. Pertama sekali, bukan 33 juta orang perlu divaksin pun sebenarnya. It should be targeted protection seperti yang disebut dalam Great Barrington Declaration yang ada artikel di situ. Yang patut difokus vaksin hanya untuk orang yang ada comorbid problem, iaitu bukannya 33 juta orang. Mungkin only 5%, 10%. Dan inilah grup yang kita pemimpin policy maker patut fokus dapatkan vaksin ke, booster ke, berapa kali ke, no problem. Tapi jangan sentuh orang-orang yang sihat. Dan herd immunity yang wujud selepas neutral infection tu adalah jauh lebih baik dari herd immunity dari vaksin. In fact, herd immunity dari vaksin pun dipersoalkan juga. Yang penting yang rakyat perlu tahu, orang muda, kanak-kanak muda, wanita dan sebagainya, young people below the age of 60, 65, kadar kematian sangat rendah. Lebih rendah dari Ebola, lebih rendah dari SARS-CoV, lebih rendah dari MERS. Mana ada tutup airline, tutup kedai dan sebagainya. Jadi benda perkara macam ni patut dibincangkan sebenarnya, because the survival rate of people without COVID is actually almost 100%. Jadi kenapa perlu booster in the first place? So as I said, it doesn't follow science. Dr. Sheena, saya tertarik dengan kenyataan Dr. tadi itu berkenaan dengan menyusahkan hidup orang. Sekarang ni kalau katakan yang kita kisahkan, yang kita perlu satu ni adalah individu-individu yang tidak mendapat vaksin kerana mereka adalah golongan-golongan yang akan lebih prone ataupun lebih rentan untuk memperoleh COVID-19. Mereka ni lah kelompok yang sepatutnya dilindungi. Tetapi sebaliknya, kita pula menyusahkan hidup kumpulan-kumpulan yang tidak divaksinkan ni atas beberapa sebab tertentu. Mungkin doktor boleh bagi pencerahan. Adakah saya membagi satu statement yang salah? Silakan doktor. Sebenarnya tidak benar orang unvaccinated menjangkitkan pada orang lain sebab kita sudah ada cukup data dan the reality is that orang yang sudah vaksin pun boleh menjangkiti orang lain. The vaccine itself does not prevent transmission. That is the problem. Dan yang sedihnya orang yang tidak vaksin ni, pekerja-pekerja ni, mereka menghadapi penindasan, kezaliman dan kekejaman sebab mereka diberi surat ataupun diberi amaran secara lisan bahawa mereka akan hilang bonus, mereka akan hilang pekerjaan, mereka diberi no pay leave, and this is a true story. No pay leave hanya disebabkan tak nak vaksin atau enggan vaksin atau tidak boleh vaksin. Jadi jadi nak tanya, kalau mereka pergi vaksin, siapa yang bertanggungjawab? Siapa bertanggungjawab if something happen? Jadi policy maker should consider the economic repercussions pada individu-individu ni yang kerja dengan bagus, mereka pakar-pakar dalam bidang mereka sendiri, they never had any serious misconduct in their workplace, they are good workers, excellent workers, they have excellent award. These people simply because they don't want the vaccine, they have to go on no pay leave, and this is a true story daripada corporation yang besar-besar ni. Sedih tak kalau kita menghadapi kalau kita anak-anak kita ke, cuba bayangkan, they are sole breadwinner, you know. They are sole breadwinner. They have to look after their children, their wife. The wife is housewife. Macam mana saya tak boleh nak duduk diam? Sedih tau. It's very unfair. It's lebih dari unfair. For no reason. It's not even wartime. It's not even wartime. Kalau wartime, everybody lose a job, never mind. But this is a wartime. The weapon has been worked. This is intentional discrimination. Yeah. Intentional. This is intentional suppression of career. And they have had no serious misconduct or anything. No corruption, nothing. They are good workers. Fair or not? Fair or not? Betul. Dan doktor, mungkin saya nak doktor tambah sedikit kenaan dengan vaksin kan. Kanak-kanak ni yang kita katakan yang sepatutnya kita protect tadi tu. Kanak-kanak ni Dr. Ki dan Dr. Sheena telah diluluskan untuk lanjutan daripada soalan saya tadi. Kita sepatutnya melindungi kanak-kanak, golongan-golongan rentan. Sebenarnya mereka ni bukannya merebakkan virus dan sebagainya. Tetapi malangnya doktor,
kerajaan baru ini telah memutuskan untuk memvaksin kanak-kanak yang berumur antara 6 hingga 12 tahun. Adakah ini sebenarnya satu langkah bijaksana? Sekali-kali tidak, sebab tidak ada long term safety data at all. The Yelah, only bila tak data yang adanya cuma 6 bulan. Mana 6 bulan boleh? And then these children, they have 2, 5, 10, 30, 40 years to go in terms of their Yeah. fertility, their autoimmunity, the cardiac neurology, whatever, mana ada data. Pfizer mana ada, Pfizer CEO pun tak boleh nak jawab. Dia pun tak cucuk. Mana boleh bagi budak-budak. Lagipun, another thing. Budak-budak, their survival rate SARS-CoV-2 ni is almost 100%. Survival is 99.9999 whatever. So why do we need to jab an experimental item with no background long-term data? Why? It is a crime. To me, it's a crime of humanity, full stop. Dr. Sheena, saya nak berbalik pada tadi yang kita berhenti di crime against humanity tadi yang kita berhenti tadi, Dr. Sheena. Nampaknya mahu tak mahu kanak-kanak akan dihantar ke sekolah dan akhirnya semua kita akan membenarkan kanak-kanak umur kita yang yang tak tahu apa-apa, yang masih kencing malam tu akan divaksin dan kita akan menyebabkan memusnahkan kehidupan mereka. Adakah Dr. Sheena, ini merupakan satu tindakan yang bertanggungjawab, satu dasar yang bertanggungjawab? Adakah memvaksin kanak-kanak berumur antara 6 hingga 12 tahun sekarang ini yang akan diwajibkan tidak lama lagi merupakan satu keputusan yang tepat dan bertanggungjawab? Silakan. Yang satu, tidak ada data jangka masa panjang. Kedua, ada risiko tinggi myocarditis, pericarditis di kalangan kanak-kanak dan remaja dan lelaki. Risikonya jauh lebih tinggi daripada berbanding dengan vaksin-vaksin tradisional yang terdahulu. In fact, ada satu literature mengatakan risikonya adalah 1 in about 300. 1 in 300. So that is a very, very high risk. Ketiga, the adverse event data yang dikumpulkan seluruh dunia, VAERS, Eudravigilance dan dari France, menunjukkan bahawa ada peningkatan kematian selepas vaksin di kalangan orang yang muda. Jadi perkara ini harus diambil berat dan memang tidak ada justification langsung lah untuk memaksa kanak-kanak yang mempunyai survival rate. Yang keempat ialah survival rate yang hampir 100%. Perumusan apa yang kita bincangkan hari ini, pesanan-pesanan doktor, kalau terutamanya kanak-kanak yang mungkin ada yang risaukan kesihatan kanak-kanak masing-masing, apa yang rakyat ataupun pengguna di luar sana perlu lakukan? Tak kala kita terlalu tak tahu nak buat apa. Silakan doktor. Yang kita tidak bincang tadi tetapi perlu diberi perhatian ialah kandungan-kandungan atau adjuvan yang berada di dalam vaksin tersebut yang tidak banyak diperbincangkan ataupun disebut-sebut oleh kementerian. Perkara ini sebenarnya perlu dikemukakan pada rakyat apa sebenarnya kandungan vaksin ini, sebab ia melibatkan vaccination pada semua lingkungan umur kan, muda, tua dan sebagainya. Jadi untuk orang yang rasa amat tertindas sebab tak vaksin dan menghadapi tekanan daripada ketua-ketua jabatan, please come forward, form your own group and approach the lawyer. You can approach me, to have a listening ear. Tapi ada satu perkara yang saya ingin menyebut supaya orang boleh baca di luar sana. La Quinta Columna adalah, mereka ni dari Spanyol, dari Spain, dan mereka adalah independent investigators, independent scientists. Kita kena separate scientist yang ada conflict of interest dengan scientist yang tidak ada conflict of interest. So scientist ni bagus, mereka telah discover graphene di dalam sampel Pfizer. Okay, dalam sampel vaksin, dan saya jumpa buku ni dekat salah satu toko buku dekat sini. So it's good to read, please. Sebab dia ada kaitan dengan graphene being a nanosensor, nanosensor and connection to the artificial intelligence. So tolong baca lebih lanjut pasal perkara ni, dan I do wonder apakah agendanya is to get everybody to be jabbed, but why? It's not about COVID.
COVID survival rate is much higher than Ebola, much higher than SARS, much higher than MERS, tapi tidak ada lockdown, tidak ada destruction of economy dan tidak ada paksaan dari segi vaksin pada population keseluruhannya. Jadi perkara-perkara macam ni, bahan-bahan yang tidak disebut dan tidak dinyatakan oleh vaksin manufacturer patut disiasat.